perkataan mengatakan menuntut. Ini menuntut itu adalah menunjuk pada sesuatu yang lain daripada dirinya. Kita nak pergi menuntut. Menuntut itu sudah menunjuk sesuatu yang lain daripada dirinya. Dan menuntut juga menunjukkan dia itu kurang, dia tak tahu. Ada sesuatu yang lebih daripadanya tahu. Jadi sebab itu saya nak pergi menuntut ilmu ketuhanan. Ilmu itu bukan ilmu di titik, ilmu ketuhanan. Pergi menuntut ilmu ketuhanan. Jadi ilmu itu dikaitkan dengan ketuhanan. Ini bukan ilmu am. Ilmu yang ada hubung kait dengan kesedaran tentang kewujudan yang Maha Pencipta itu. Jadi bila nak pergi menuntut, berhubung satu yang di luar dirinya, dan tentulah boleh dikatakan menuntut itu tentu yang di luar daripada dirinya itu lebih daripada dirinya, baru dia boleh tuntut. Kalau nak tuntut bagaimana? Maka lebih itu dia katakan guru lah. Dia sebab tu guru ni dia mesti ada lebih. Lebih pada orang yang dituntut itu, orang yang datang menuntut itu. Sebab itu tahap lebih ni di antara guru itu banyak. Di antara guru ke guru tahap lebih tak sama. Itu juga menunjukkan murid guru, guru murid ni sentiasa perlu memerlu. Sebab manusia ini dia bersendiri tak jadi. Sentiasa dia perlu memerlu. Kalau tidak ada suasana, tak jadi cerita. Kalau zaman Nabi itu mursyid mutlak, mursyid yang besar, yang agung, sebaik-baik kejadian, Nabi sendiri. Zaman Nabi itu kan ada munafiknya, ada kafirnya, ada orang jahilnya, ada orang yang asi, fasiknya. Itu zaman Nabi itu. Di majlis Nabi pun ada orang munafik itu. Jadi masuk bahagian pendidikan itu ada yang tak baik itu. Sebab tak dapat kita nak faham yang baik itu melainkan ada yang tak baik. Bukan berarti kita tuntut yang tak baik pula. Itu naluri. Naluri alam. Dan yang tak baik itu, yang munafik itu ada masa dia naik, meresap naik, hilang munafiknya jadi mukmin pula. Yang kafir itu begitu juga. Pada satu ketika kafir. Satu ketika zaman masa yang lain, tahun ke depan jadi mukmin pula. Jadi ini isyarat menunjukkan manusia itu berubah. Kita tak tahu. Kadang kita tengok dia itu jahat hari ini, besok tobat dia, insaf, baik pula daripada orang yang baik itu. Harus. Jadi penetapan kata tetap begitu itu harap boleh. Harap boleh. Sebab itu sahabat bila orang tulis kitab munafik tu tanya nama aku ada tak dalam itu. Nak sifat mereka tu dia tak akur dirinya itu. Dia hitung dirinya mungkin aku. Mana harus manusia itu berlaku padanya hari ini baik, besok dia boleh jahat. Di sini orang yang sedar itu dia pergantungannya harap takut harap tu sentiasa dengan Allah. Dia tidak aman dirinya daripada kemurkaan Allah. Itu setengah daripada terlajak beramal. Terlajak beramal yang ini dia seolah akur dirinya, seolah aku ni takkan jadi macam itu. Bila sampai begitu, itu satu perdayaan. Jadi naluri pergolakan kehidupan manusia, perkembangan, perubahan, peningkatan, kemajuan, dia berlaku secara naluri, dan naluri itu berhubung dengan baik dan tak baik. Bahagian daripada alam itu. Dan dengan ada baik tak baik itulah dia jadi terang jelas nyata.
Jadi dia itu bertambah kukuh. Jalan-jalan dia nak ambil itu. Kalau semua baik saja, tak dapat nak diguris. Macam alam malaikat. Tak ada apa lagi lah. Dia tetap aja. Begitu aja. Kita manusia. Manusia itu dia ada baik ada buruk lah. Jadi bila pengajian Nabi ini mursyid mutlak, mursyid yang besar ini, begitu juga yang mengikut Nabi itu semua mursyid, jalan-jalan. Cuba sedaya upaya kemampuan sekadar yang kita boleh. Nak mengaku kata kita ini memang boleh begitu semua. Tak ada dalam tradisi kita pengajian pengakuan macam itu. Kalau pengakuan di atas dasar harapan, okeylah harap. Tapi pengakuan di atas dakwah seolahnya itulah aku mutlak mustahil jatuh, tak ada dalam pengajian kita begitu. Sebab itu mursyid itu satu, di pengakuan dakwah mursyid itu kena awasi. Harap kita mursyid tak apa. Tapi kalau orang lain panggil dia mursyid, itu orang. Tak apalah, itu orang nak panggil, biarlah. Tinggal dia pula kalau orang panggil dia mursyid itu, dia kena lihatlah dirinya. Apa rasa kalau satu orang panggil engkau tak mursyid? Rasa sedap tak? Wah, kalau engkau nak sedap mursyid, orang panggil tak mursyid, engkau rasa tak selesa, kacau lah itu. Teranglah engkau bukan mursyid. Itu nak kena halus. Sebab itu yang panggil mursyid itu baik, yang panggil tak mursyid itu tak baik lah. Jadi baik tak baik ini tarbiyah. Orang yang ada hening mata hati, dia terima dua-dua. Bukan berarti terima yang tak baik itu sokong tak baik. Terima daripada sudut bagaimana sambutan di dalam itu. Keji dan puji itu bersamaan. Itu mursyid lah. Bila sampai begitu. Tapi kalau dia mengaku mursyid, berlakunya naluri hidup, pancaroba hidup itu tak boleh kita tolak. Antara baik tak baik, gagal dia nak menyaksikan, gagal dia itu nak bawa dirinya mengalami, merasai antara dua sudut puji keji itu bersamaan. Gagal dia, tak nampak, tak tembus. Itu bukan mursyid lah. Mursyid ini dia sudah sampai kehalusan itu. Bersamaan keduanya puji keji. Ini bersamaan daripada sudut usul asal. Sebab pandangan pada usul asal itu lebih membara dan ketara dalam jiwa mursyid pada pandangan zuhir itu. Bukan berarti dia tak jaga zuhir itu. Bukan berarti dia membenarkan semua yang tak baik. Bukan begitu. Tapi membara dan ketara itu. Ya. Laksana Nabi itu bila dibaling batu-batu itu pada Taif itu, datang malaikat Empap itu nak hantar ambil bukit Empap. Dia nampak af'alullah itu membara. Membara lah, itu mursyid lah itu. Mursyid ini alamat mursyid yang penting terpenting, membara dan ketara pandangan af'al Tuhannya itu melebihi af'al makhluknya. Dalam setiap sudut, setiap keadaan, setiap ketika. Bersunyian beramai-ramai. Dalam negeri, luar negeri, orang ramai, orang sedikit, masjid kecil, masjid besar, orang kampung, orang tak kampung, bersamaan. Sebab bersamaan sebab dia sentiasa tetap pada yang satu. Ahadiyah, wahdiyah, satu dan kesatuan itu. Satu dan kesatuan. Satu ini biji. Kesatuan itu apa juga yang berhubung dengan biji itu. Biji itu satu. Ahadiyah, wahdiyah, batang, ranting, daun, bunga, buah. Semua itu ada berhubung tak dengan yang satu? Ada. Yang satu itu biji. Jadi dengan sebab berhubung yang banyak dengan yang satu itu, dia panggil kesatuan. Ini istilah bahasa. Sebab yang banyak itu berhubung dengan yang satu itu, maka daripada sudut berhubung itu, yang banyak berhubung dengan yang satu itu, kesatuan
kesatuan sebab ada satu saja di bawah itu. Itu satu dan kesatuan. Ahadiyah, wahdiyah. Jadi guru mursyid ini dia sampai kepada pandangan itu, pada pengetahuan itu, ilmu yakin, ini bahagian kashfi, dan pada ainul yakin ini syuhudi, dan kepada haqqul yakin, yakni bahagian zauqi. Ya, jadi berhimpun tiga sudut itu. Luas kalau kita nak dibahaskan guru mursyid itu. Tapi sudut yang penting, yang terpenting itu penyaksian dia membara dan ketara kepada af'al. Af'alullah nak dibanding dengan af'alil makhluk. Ya, dia menyaksi kebesaran Allah itu lebih daripada segala-galanya. Itu mursyidlah. Tujuan kita berusaha, apa juga jalan usaha kita itu nak masukkan kebesaran itu. Sukar itu kita dapati. Kadang kita keluar beberapa kali, kita usaha beberapa kali usaha, tak dapat hakikat itu. Mursyid yang sebenarnya dia dapat hakikat itu. Dia dapat hakikat itu. Dia dapat kenyataan kebesaran itu. Kebesaran itu dan kasih sayang Nabi. Sebab dapat kenyataan kebesaran itu, ahadiyah wahdiyah itu dengan sebab kasihnya pada Nabi itu. Sebab kasih Nabi itu Muhammad Rasulullah. Kebesaran itu la ilaha illallah. Dua ini tidak boleh. Mursyid ini pusatan induknya, pusatan perdananya itu, pusatan yang besarnya itu, menjangkaui, menghabisi segala-galanya. Tenggelam dalam lautan ahadiyah wahdiyah itu. Satu dan kesatuan. Satu dan kesatuan. Bukan berarti satu dan kesatuan itu mesra kita dengan Tuhan. Bukan begitu, tak ada. Walam yakul lahu kufuwan, itu maklum lah. Dah bahas dalam ilmu tauhid itu.